madu dia. Oh, alhamdulillah. Madu dia banyak sahabat. Allah akbar. Tu benda tu. Kecundang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi sahabat-sahabat saya semua. Pagi tak pagi juga sahabat, tengah hari dah ni. Eh, ni pukul kat ke 12 dah. Aku nak pergi cari madu lagi sahabat, cari lebah lagi. Hari ni aku berseorangan juga. Dan sama juga aku cari ikut sungai je sahabat. Aku cari dengan bot saja. Jumpa arwah ibu bawa aku naik ke darat sahabat. Tengoklah sahabat hari ni ada rezeki ke tak, okey. Jadi sahabat, apa-apa pun sahabat, jom kita pergi sahabat. Minyak dah isi penuh. Bismillahirrahmanirrahim. Perjalanan aku ni agak jauh kan sahabat. Bawa bot ni saja pun setengah jam dah. Insya-Allah semoga dipermudahkan urusan. Bismillahirrahmanirrahim. Satu sarang sahabat dekat depan ni, sambil-sambil bawa bot sahabat, tengok ibu gemari-gemari turut-turut jumpa juga sahabat. Alhamdulillah. Okey, jom kita pergi ambil. Okey sahabat, tu dia sarang dia sahabat. Alhamdulillah. Dok besar mana sahabat? Sarang dia pun dok dah tua mana. Muda lagi. Ya sahabat, ambil je. Muda pun mudalah. Dan dia ada madu. Aku mari jauh dah sahabat. Nak simpan tua belum tentu rezeki. Belum tentu leboh. Leboh ni ada rezeki aku sahabat. Sebab sini ramai orang cari. Bismillahirrahmanirrahim. Cing sahabat, batang dia licin. Dah ada madu. Alhamdulillah. Ada madu sahabat. Oh letih. Bawa batu lagi mudah ni. Sudah tutup. Masa. Alhamdulillah sahabat. Rezeki. Ada dalam sekilo sahabat. Dah tak tahu mana gori yang kata. Buat gori. Sarang pertama.
Alhamdulillah. Itu dia sahabat. Alhamdulillah sahabat. Aku dah buang di baju sahabat. Jumpa pula satu lagi sahabat tu. Jom kita pergi ambil sahabat. Tanya kau ambil depan tu. Ni ambil sini pula sahabat. Oh murah rezeki hari ni. Tapi hari ni tak tahu sarang besar mana. Okey sahabat. Sarang dia duduk ujung tu sahabat. Alhamdulillah. Boleh ambil sahabat. Sarang dia besar macam sana juga. Duduk besar mana lah. Kecil je. Tapi boleh lah sahabat. Wagu. Dahan dia duduk kecil je sahabat. Bismillahirrahmanirrahim. Insya-Allah mudah-mudahan selamatlah. Oh, mudah rezeki ni sahabat. Belum bawa bot ya tadi. Tengok ibu keluar. Turut-turut jumpa sahabat. Dan dekat jauh mana? Dari itu aku turun pokok ni tengok ibu lain pula sahabat. Punya dia sarang. Alhamdulillah. Tak apa dah kat sarang dia ni. Ni dah hang sarang dia sahabat. Kena baru api. Alhamdulillah. Ada isi sahabat. Alhamdulillah. Polen dia kurang tadi ni. Boleh 1 kilo lebih ni sahabat. Orang dia agak muda. Tapi madu dia banyak. Alhamdulillah. Okey sahabat, alhamdulillah ni dua sarang sahabat. Aku dah perasan sahabat, aku bawa bledi dua sahabat. Aku ingatkan sutil bledi, rupanya dia duduk bertindang dua. Dah molek sahabat, aku dah letak dalam plastik. Letak dalam badi je. Dua sarang sahabat, kecil-kecil je sarang dia. Boleh lah sahabat. Buat gori orang kata. Rezeki jangan ditolak. Aku mari jauh dah sahabat. Jadi aku ambil lah biar lepas-lepas minyuk dulu. Okey. Jadi sahabat, jom kita cari lagi. Okey sahabat. Aku dah jumpa lagi satu sarang sahabat. Tepi ni je sahabat. Besar sikit lah pada aku ambil dah dua sarang tu. Tengok ibu keluar masuk sahabat. Mungkin sahabat tak nampak. Okey. Jom kita ambil sahabat. Alhamdulillah rezeki. Semoga lebih ni. Baik-baik saja.
Alhamdulillah besar madu dia sahabat, pala madu dia. Lemah. Alhamdulillah poden dia sikit ya sahabat. Woi, padu sahabat. Alhamdulillah. Terima kasih sebab. Alhamdulillah sahabat. Tu. Tak aku ambil ni sahabat. Oh, ibu berawang-awang lagi. Nah ni. 3 kilo lebih sahabat. Alhamdulillah rezeki sahabat. Hak ni sarang besar sikit sahabat. Okey, jom kita cari lagi, awal lagi. Sarang tak tahu lagi besar mana, muda ke tua ada madu kedok, tapi itu laluan je sahabat. Sarang aja ada kat dalam tu sahabat. Okey, jom kita masuk sahabat. Tepi tu je sarangnya, tepi sungai je. Aku dah jumpa sarangnya sahabat. Alhamdulillah ada dua sarang sahabat, satu pokok. Tapi sarang dia dah besar mana lah. Oh, satu sarang tu kecil sangat sahabat. Tapi duduk dekat dekat dua-dua. Tu lebah. Tu sungai. Aku masuk kat depan tu sebab tu tak ada lubang. Tu sarang dia sahabat. Alhamdulillah. Jom kita naik. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Akbar. Mungguh rezeki hari ni sahabat. Kejap-kejap je jumpa sarang dia. Alhamdulillah. Oh, besar juga kepala air dia sahabat. Ni sarang kecil. Alhamdulillah sahabat, rezeki. Oh, cabut dah. Sebelah banyak madu, sebelah kurang madu sahabat. Sebelah lain ni banyak. Ini ada madu tak ni? Cek ni. Oh, ada.
kurang madu. Ini proses membuang pollen dia, sahabat. Alhamdulillah. Sahabat. Alhamdulillah sahabat, ni rezeki ni sahabat. Tu ada dalam 1.5 kilo sahabat. Dan aku baru je start bot sahabat. Madu pun dok letak redah ni. Nampak lagi sahabat, ibu keluar masuk tu sahabat. Sarang dia ni dok jauh sahabat. Memang sahabat dok nampak ada ibu keluar masuk, keluar masuk sahabat. Mungkin sarang dia depan-depan tu je. Nombor aku sahabat. Ibu keluar daripada ni sahabat. Mungkin dalam seberang jalan. Tu sahabat. Sarang ada dalam tu sahabat. Oh jauh juga sahabat. Ya sahabat. Alahai kecilnya dahan dia duduk. Terbalik dah pokok ni aku panjat ni sahabat. Eh sahabat jom kita cuba dulu. Paksa membahaya ni. Bismillahirrahmanirrahim. Oh kecil sangat ni. Agak-agak pokok ni kuat untuk tampung aku sahabat. Oh alhamdulillah. Madu dia banyak sahabat. Dahan dia kecil sangat. Masalahnya ni. Semoga selamat. Mudah-mudahan selamat lah sahabat. Aku kena jungla ni. Ambil madu dia ni. Agak dah jatuh. Agak boleh ambil dengan selamat madu dia. Oh susah sahabat. Banyak tupah madu dia. Alhamdulillah. Alhamdulillah sahabat. Ada rezeki. Dari jauh turut sarang dia, ada juga rezeki. Alhamdulillah. Aku jumpa lagi satu sarang sahabat. Dua sarang aku jumpa sahabat. Dekat-dekat. Tapi aku ambil satu je sahabat. Kau tu duduk situ se. Kecil je besar ni je. Aku dah ambil tu, aku tinggal. Aku nak ambil ni sahabat. Ni besar sikit lah pada. Tu. Boleh tahan lah. Tu dia. Alhamdulillah. Jom panjat. Pokok dia agak sedap dipanjat sahabat. Alahlah pokok dia duduk macam ni semua. Kan sedap panjat. Jalan je atas pokok. Pokok dia condong ni. Bismillahirrahmanirrahim.
madu dia. Ke mana madu? Alhamdulillah sahabat, ada rezeki. Alhamdulillah. Woi, besar sahabat. Alhamdulillah. Padu sahabat. Tu dia ha. Alhamdulillah. Alhamdulillah sahabat. Ni dia sahabat madu dia, ada dalam 2 kilo. Alhamdulillah. Jom kita cari lagi. Alhamdulillah sahabat. Jumpa lagi satu sarang besar sahabat. Nampak ni. Nampak pada palai dia tu sahabat, besar. Tapi tak tahulah betul ke dak lebah ni. Takut dia ibu je sahabat, dia tipu je. Eh, apa-apa pun sahabat. Mudah-mudahan madu palai dia betul-betul sahabat. Okey, jom kita panjat. Okey. Sekarang dia muda lagi. Pada air dia, Allah akbar. Tu benda tu tak tipu sahabat, besar pada air dia. Bagus lebah ni, jujur. Besar sahabat palai dia. Masak. Lihat ni polong. Lihat ni madu. Polong sebelah, madu sebelah sahabat. Kita buang dulu polong dia ni. Kita pecek sikit ambil madu. Buang sayang sahabat. Madu dia sahabat. Oh.
Woi, padu. Alhamdulillah. Okey, sahabat. Hari pun dah lewat petang dah, sahabat. Aku nak balik dah. Pukul 5 lebih dah, sahabat. Alhamdulillah, sahabat. Dapat rezeki banyak juga hari ni, sahabat. Nanti sampai dekat rumah, aku tunjuk ke semua hasil dan ramai juga sahabat kita yang nak tengok cara aku proses madu, sahabat. Okey. Berapa pun, sahabat. Jom kita balik, sahabat. Aku nak balik lah sahabat. Jumpa lagi satu sarang sahabat. Dah jauh dah dengan boat aku, dengan jeti aku. Kemudian sahabat buat gu. Lepas boleh tahan juga. Nak tinggal tepi jalan sahabat. Tepi sungai. Jadi aku ambil terus sahabat. Okay. Jom. Buri banyak. Allahuakbar, besarnya pada air. Kok wetang sahabat. Seker seming sahabat, penuh madu dia. Ui, besar pada air dia. Oi. Penuh sahabat. Full. Satu badi full. Alhamdulillah. Wah. Alhamdulillah sahabat. Ni sarang last tak ni. Alhamdulillah sahabat, banyak eh. Sarang last ni, lepas tu hot last sekali tadi sahabat sebelum kebalik tadi. Ada lebih kurang 3 kilo lah tu selebihnya hot ni sahabat. Tinggi juga lah berdiri tu sahabat. Dan 8 kilo ada ni sahabat. Satu badi ni. Dan ni satu badi sahabat full. Penuh sahabat. Aku dah isi supik hari ni sebabnya aku bawa bledi dua sahabat. Aku ingat rasa je bledi dia, rupanya dua je bertindang sahabat. Okey. Jadi sahabat, aku nak balik dah sahabat. Insya-Allah aku akan sambung
video ni dengan cara proses madu sahabat. Oh, ramai juga sahabat kita nak tengok cara proses madu ni. Okey, jom sahabat balik. Okey sahabat, ni madu aku ambil siang dia ni sahabat. Ha, ni malam dah. Ni bukti dia sahabat, ibu masih hidup. Dan ni pun ada lagi ha. Ni yang masih hidup sahabat. Ha, tu dia sahabat. Ha, ramai sahabat kita tanya macam mana cara aku proses. Okey sahabat, jom kita proses dia sahabat. Ni kepala madu dia sahabat. Kepala air, kepala air ni sahabat, ni lah kepala madu dia lah. Aku biasa panggil kepala air sahabat. Cara aku belah dia sahabat, proses dia macam ni sahabat. Aku tak pakai peroh, pakai belah. Dekat tengah-tengah dia ni, dia ada satu tulang sahabat. Ha, sahabat kena buang tulang tengah dia ni, dinding-dinding. Kena buang barulah madu dia tu keluar. Ni tapis dah sahabat, kek gi nak isi dalam botol, tapis lagi sekali. Baru dia keluar sahabat. Dan ni hak tutup ni sahabat, dia tutup ni kita kena kata lah. Baru dia keluar. Kalau sahabat belah dok buka yang dia tutup ni, dia dok keluar juga sahabat. Lepas aku belah sahabat, aku akan sejak dalam ni. Pastikan pisau tajam ni sahabat, baru senang buat kerja. Supaya lubang dia ni kita belah ni dia tak kepek. Okay, sekarang madu dia habis kurang dah menitik eh. Dan ni aku belum buka belah atas ni. Kalau aku tak buka sahabat dia tak keluar habis sahabat. Bila aku buka sahabat dia akan keluar. Sahabat boleh tengok. Ha, baru dia keluar sahabat. Dia kena buka sahabat. Ni dia tutup ni sahabat, tanda madu tu sudah penuh di sarang dia. Madu tu lebih matang sahabat. Kita tak perlu ada perau dah sahabat. Ha, kita pakai sistem gini je. Semula jadi. Kemudian sejak. Okey sahabat, ni proses isi dalam botol sahabat. Berat dia 700 gram. Ha. Sebotol ni sahabat setengah liter. Berat dia 700 gram. Okey sahabat. Ramai sahabat kita tanya. Dok kena ketik ke? Dok pakai sarung kaki dengan tangan? Dok, alhamdulillah sahabat, dok kena ketik. Janji sahabat kena tahu sarang dia tu keduduk sarangkan sarang dia tu dan sarang dia tu penuh kena kaca dok lagi. Kalau dok penuh kena kaca dan kedudukan sarang dia tu okey, insya-Allah lebah tu baik sahabat. Dengan syarat sahabat biasa dulu sikit ke dia biar dia bawa sat dulu. Dia bukan dok serang sahabat, dia serang je di kepala ni sahabat. Tapi tangan dengan kaki dia jarang serang sahabat. Okay. Kena tu kena juga. Tapi tak banyak lah. Kalau kena sahabat,
kena minum air masak banyak-banyak eh. Kalau sahabat kena, kena minum air masak banyak-banyak. Kalau kena dekat kawasan rumah, ambil cuka makan tu sapu sahabat. InsyaAllah dia boleh tawa bisa tu sahabat. Eh, jadi sahabat, itu saja video daripada aku hari ni. Kita jumpa lagi lah hari lain besok. Assalamualaikum. Bye-bye.